Jadikanlah panduan wawasan anda Nilai membaca Memberikan semangat Membaca dengan jaya Budaya kita Binatang membaca Matlamat nilam kita Ganjaran yang diberi Tidak terhingga Jadi insan pembaca Juga capai jauh, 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 jauh hari Pembacaan lestari Anugerah diberi Nilam nilam Anugerah nilam Menyerangi jalan surat Nilam nilam Anugerah bukan idaman pembaca jaya Penata tabiat membaca matlamat nilam kita. Ganjaran yang diberi tidak terhingga Dunia indah sekali pasti lebih berseri Amalan membaca menjelami nabi Gemar membaca jaya membaca dan belajar amalan hidup mulia membaca dalam kita dunia ini sekali pasti lebih berseri amalan membaca menjalani ada bestari amalan membaca menjalani ada bestari Pasti sejarah mengisahkan kita Betapa agungnya dinul Islam Yang dibawa Nabi tercinta Diwarisi para sahabat selepasnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Anak Melayu teguh berdiri Berdarah satria Berjiwa pendekar Ibrahim Al-Adham Nama diberi Sekolah Gemilang Nama terlakar Saya bersekolah di SMK Sultanah Hajah Kalsum Yang terletak di Kuantan Pahang Membawakan anda Buku Biografi Muhammad bin Abdullah Karya Zulkifli Muad Yusof Buku ini diterbitkan oleh PTS Publishing House pada tahun 2021 berjumlahkan 480 muka surat. Mungkin ramai dalam kalangan kita sudah tahu sejarah baginda tetapi dalam mengejar pangkat dan harta kita lupa akan sirah agama tercinta. Memang benar nama yang tertera ialah biografi Muhammad bin Abdullah tetapi buku ini bukanlah menceritakan tentang nabi semata-mata. Ia turut menceritakan sejarah pada zaman nabi yang jarang diceritakan. Sebagai contoh, perubahan arah kiblat dan juga asal usul solat dalam perang. Kalian tahu tidak, sememangnya manusia ini adalah ciptaan Allah terindah, tetapi manusia jugalah ciptaan Allah terlemah. Begitulah juga dengan saya. Kali pertama melihat buku ini, rasa cinta belum terpatri dalam sanubari, tapi selepas saya rasa dosa menggunung tinggi. Saya mencari wadah penyeri untuk menyinari hidup persis sementari. Saya bertekad untuk membaca buku ini. Semakin dalam saya membaca, semakin kuat rasa untuk bergudi pekerti. Sebelum itu, mesti dalam kalangan kita pernah mengalah dengan badai kehidupan. Kita rasa tak cukup masa, tak cukup usaha ataupun tak cukup tenaga. Saudara dan saudari, saya ingin berkongsikan kepada kalian satu kisah dan mukau hati mengubah persepsi. Ada satu peperangan yang mempertemukan 3,000 tentera Islam dengan 200,000 tentera Romawi. Sekali dengar pun... Tidak boleh bayang pasukan mana yang akan menang Tetapi telah terlakar di lingkaran sejarah Pedang Allah sinar menyerlah Beliau ialah Khalid Al-Walid Peperangan Muqtah merupakan perang pertamanya bersama Islam Setelah Syahid 3 Panglima, Khalid diangkat menjadi ketua Ketika itu kemelut melanda Tetapi Khalid watannya memancar persis sekilat terang Panji Islam terus dijulang Khalid memberikan satu strategi baru iaitu semua posisi akan bertukar tempat. Bukan itu sahaja, Khalid juga mengarahkan tentera berkuda untuk berundur dan kembali semula dengan membawa debu pasir yang banyak. Saya ingin mengajak kalian untuk bertafakur. Sekiranya kita berada di tempat Khalid, adakah kita berani untuk membuat keputusan dalam kumpulan baru? Renung-renungkanlah. Keesokan harinya, semua tentera Romawi terkejut melihat muka baru dan debu pasir yang banyak menuju ke arah mereka seolah-olah bantuan tentera Islam telah tiba dengan banyaknya. Mereka pun berundur tetapi Khalid mengarahkan tentera Islam untuk turut berundur kerana pertempuran di kubu musuh merupakan satu risiko yang sangat tinggi. Tentera Romawi ingin mengejar kembali tetapi pemimpinnya tidak membenarkan kerana itu mungkin merupakan umpan untuk menarik mereka keluar daripada kubu. Melalui senario ini sahaja, terdapat pelbagai ibrah yang dapat saya pelajari. Antaranya ialah Pengurusan masa sangat penting dalam kehidupan. Sebagai remaja pewaris negara, saya sentiasa berkobar-kobar ingin mengetahui perkara baru. Namun, yang membuatkan hati ini rungsing kerisauan ialah sijil pelajaran Malaysia. Walaupun begitu, saya tidak pernah menjadikan itu sebagai halangan untuk saya memacu kecemerlangan dalam semua aspek kehidupan seperti kurikulum, kurikulum maupun sasih diri terpuji Setiap orang mempunyai strateginya yang tersendiri. Begitu juga dengan saya. Sebelum memasuki tingkatan 5, saya telah mengulang kaji seluruh mata pelajaran. Supaya apabila pelbagai aktiviti menjelma, saya telah bersedia. Bukan itu sahaja, saya juga dapat menyeimbangkan antara pembelajaran, sukan dan juga masa kendiri. Selain itu, saya juga sedar pemimpin tidak sepatutnya dilihat dari segi bangsa, keturunan mahupun sejarah silamnya. Kerana apa? Kerana pemimpin ini selagi beliau adil kepada semua kaum Meranak perkufuran yang membelenggu umat Dan juga bijak dalam memimpin Maka beliau layak jadi pemimpin Dalam buku ini juga ada mengisahkan Ketika Nabi meminta perlindungan daripada Raja Najasyi Ketika diburu Quraisy, Raja Najasyi melindunginya walaupun berbeza agama Oleh itu, saya menjadi semakin terbuka untuk dipimpin oleh sesiapa sahaja selagi hidup aman sentosa. Seterusnya, melalui kisah ini sahaja menjadikan saya lebih rasional dalam berfikir kerana cara ia mengungkapkan bagaimana lain dan munasabahnya Panglima Tentera Islam menyelesaikan masalah ketika menghadapi situasi genting. Pada saya, sekiranya remaja pada hari ini banyak membaca wadah seperti ini, pasti pewaris negara akan berakar nasional, berakal internasional, berbincang dalam keadaan profesional, bukanlah emosional. Sebagai penutup kata, saya ingin berterima kasih kepada penulis buku ini iaitu Zulkifli Muhammad kerana bijak dalam mengajak orang untuk terus membaca. Kerana apa? Kerana jalan ceritanya sangat membungkam di kalbu dari lahirnya pembela insan ketika hayat di kandung badan sehingga kembali kepada Tuhan. Tetapi ada beberapa jalan ceritanya yang tidak begitu spesifik menyebabkan saya tertanya-tanya apakah lanjutan kisah tersebut. Maka saya terdetik hati untuk mencari sendiri maklumat tersebut di jalur lebar secara tidak langsung semakin banyak saya membaca semakin banyak ilmu ditimba saya rasa sepatutnya begitulah penggunaan internet yang sewajarnya oleh itu tidak dinamakan laut jika tidak berkelora tidak dinamakan manusia jika tidak pernah diuji saya memohon ampun sekiranya salah bicara Ibrahim Al-Adham mengundurkan diri sekian terima kasih